Siapkan malah pasar new lagi. Kau kalah guru ni ada lada. Sorry. Hari Govind Jai Jai. Why why ahi ni motor? Hand chalte. ये माथी जान्दा मन्दिर मैले गाली खान्छु कि भन्ने कत्रो गाह्रो थियो मलाई Bulla. Tapau. Kapo ke sok? Esmen. Sudah. Saya kira tapau keluar kira. Ayo, anda tadi. Bulla. Kapo ke sok ni? Bulla kah ya? Cepat sah. Cepat sah. Tapau. कौन ही होगी?